Daerah Mesir sebenarnya fokus kepada daerah pelancongan, yang mana kita terlibat secara langsung dengan adanya pulau-pulau sebanyak lebih kurang dalam 95 pulau dan juga batuan dalam daerah Mesir. Kepentingan sustainable project ni, yang utamanya sebenarnya kita nak mengketengahkan produk-produk pelancongan dalam daerah Mesir ni, termasuklah kalau ada pelancongan-pelancongan baru, dan juga kita nak lebih tonjolkan daripada segi operator-operator yang terlibat, termasuk juga peniaga-peniaga tempatan, supaya mereka ni boleh lebih berkembang dan orang tahu kewujudan sebenar produk-produk pelancongan dalam daerah Mesir. Our mission is to protect and conserve biodiversity in the Mersing Island. Waste management for solid waste, wastewater, and also about community development and sustainable tourism lah. Harapan saya untuk pulau ni agar sektor pelancongan membiak berkembang dan maju di samping mengekalkan ekosistem yang ada. Setiu adalah salah satu daerah, 8 daerah di negeri Terengganu, yang mana ekonomi yang paling utama di Setiu adalah pertanian dan juga pelancongan, di mana di Setiu kita mempunyai pantai yang panjang, bukit bukau yang menawan serta air terjun yang sangat unik di Setiu. Selain daripada itu, Setiu juga mempunyai satu khazanah, iaitu Setiu Wetland. Kami ada pelbagai usaha yang kami nak buat. Kalau ikutkan, ada 5 topik yang kami ketengahkan. Yang pertama sekali ialah dari segi promosi. Keduanya, latihan kepada player-player. Seterusnya, membantu sedikit dalam bentuk dari segi kewangan itu untuk membeli produk-produk mereka, iaitu membeli kayak dan sebagainya. Dan seterusnya, meningkatkan lagi program-program yang sedia ada sekarang, di mana kami akan membantu membuat persembahan hujung minggu dan sebagainya, di mana pelancong-pelancong dapat datang ke daerah Setiu untuk menikmati program-program tradisi yang ada di daerah Setiu. Manjung bandar pelancongan dan maritim sebenarnya. Jadi bandar pelancongan ini sinonim dengan Manjung, dan kalau di negeri Perak ini, daripada 12 daerah yang ada di negeri Perak, memang kita adalah salah sebuah daerah yang memang terkenal dengan produk-produk pelancongannya. Kami di Majlis Perbandaran Manjung merasa sangat teruja dan bersyukur kerana menjadi salah satu daerah ataupun lokasi yang terpilih di bawah program UNDP ini. Kami melihat bahawa seharusnya komuniti ataupun industri player pelancongan di daerah Manjung sewajarnya mendapat manfaat terbaik daripada program yang kita bangunkan bersama ini, dan kita ingin melihat bahawa ia bukan hanya sekadar di kalangan pemain industri ataupun yang sedia ada, tetapi juga mungkin kita akan dapat melihat pemain-pemain baru yang akan dapat mewarnai arena pelancongan di daerah Manjung. So we go right from the get-go, we try to involve community. We in fact design the project through a series of community consultations. The community's engagement in changing behaviors, the community's engagement in spreading the message, all of this is absolutely critical. Then we came to sustainable tourism, because yes, if islands are managing waste, managing their coral, managing the tourist inflows, managing dive boats, etc., then the tourism begins to move towards a more sustainable end of the spectrum.